Assalamualaikum, bersama saya Sarah dalam Menarik di Putrajaya. Episod kali ini kita akan memaparkan tentang paparan seni bina dan landscape yang terdapat di Masjid Putrajaya. Preview masjid yang pertama ialah Masjid Putra. Jom! Masjid Putra dinamakan sempena nama Perdana Menteri Malaysia yang pertama, Almarhum Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Hi. Hi. Can you introduce your name and where you come from? My name is Insaf. I come from Algeria. This mosque, it's actually so beautiful. I have never seen something like this before. And it reflects the Islamic culture very well, in a very beautiful way. Our religion for the tourists, so I like it so much. Sebahagian besar kawasan masjid dikelilingi tasik menjadikan masjid ini kelihatan terapung-apung di atas air. Nama saya Muhammad Nizam bin Nahin, kerja sebagai pengawal pelancongan sini. Tugas sini ni pengawal, memantau pelancong, tengok apa pelancong buat, kena pakai baju lah sebelum masuk masjid. Pakai jubah, baju ni orang berpakaian fit ni kena pakai lah, tak sopan. Sedutan pada kali ini akan memaparkan tentang paparan seni bina dan landscape Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin atau lebih dikenali sebagai Masjid Besi. Jom kita lihat sekitar Masjid Besi Putrajaya. Jom! Okay, nama saya Muhammad Syazwan bin Hamzah asal Terengganu, belajar di Politeknik Shah Alam. Datang sini nak solat sebenarnya. Lepas tu alang-alang tengok masjid ni cantik kan. Lepas tu photoshoot kan gambar. Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin atau lebih dikenali sebagai Masjid Besi dinamakan bersempena nama Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong yang ke-13 Al-Watiqubillah Tuanku Mizan Zainal Abidin Ibni Almarhum Sultan Mahmud Al-Mutafi Billah Shah. Dengan keluasan satu kali ganda Masjid Putra, Masjid Besi ini merupakan masjid yang kedua dibina di Putrajaya selepas Masjid Putra dan terletak di Pusing 3 Putrajaya. Masjid ini dibina sebagai pusat ibadah yang selesa dan pusat pengembangan ilmu kepada masyarakat sekitar dan luar negara. Ianya mempunyai tiga konsep reka bentuk iaitu angin, sederhana dan telus. Masjid ini mempunyai identitinya yang tersendiri di mana reka bentuknya mengikut campuran kesenian Jerman dan Cina. Sekian sahaja paparan menarik di Putrajaya pada kali ini. Semoga berjumpa lagi.